Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي زدني علما وارزقني فهما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Membiarkan bunga di pot mati. B. Menyiram tanaman agar tidak layu. C. Menebang semua pohon di halaman. Yang paling tepat anak-anak memilih A atau B atau C. Sementara disilang salah satu. Tidak boleh disilang semua. Tidak boleh disilang dua. Tidak boleh kosong. Mudah.